Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna idza syi'ta sahla. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zidna ilma warzuqna fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Alhamdulillah, pertama dan selamanya marilah kita panjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana dengan limpah kurnianya masih lagi Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan kita pada pagi yang mulia ini untuk kita sama-sama menunaikan solat subuh secara berjemaah. Kemudian sekali lagi Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan kepada kita untuk kita meneruskan bacaan kitab kita. Moga-moga kita diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang semati telah menerusi barisan imam dan Bilal dan Siap dan seterusnya seluruh ahli yang terkuasa masjid, seterusnya muslimin, muslimat, mukminin dan mukminat, hadirin dan hadirat, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan yang dimati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi hadirin yang dimati Allah Subhanahu wa taala, kita masuk sambungan bacaan kitab tauhid kita. Kita masuk pada huraian yang kedua daripada sifat-sifat Rasul, iaitu amanah, artinya kepercayaan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina fid darain amin ya rabbal alamin. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, huraian yang kedua daripada sifat-sifat Rasul itu amanah, artinya kepercayaan. Wajib pada syarak atas tiap mukallaf mengetahui serta mengaku pula dalam hatinya dengan tentu sungguh segala yang jadi Rasul itu bersifat dengan amanah, artinya kepercayaan atau betul hati mereka itu dan tidak khianat. Dengan maknanya sekalian mereka itu, yakni Rasul, terpelihara daripada melaku dan mengerjakan segala perkara yang ditegah haram atau makruh atau khilaf aula pada zahir mereka itu dan pada batin mereka itu. Jadi hadirin mati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita masuk huraian sifat yang kedua yang wajib bagi sekalian Rasul. Kita sifat yang wajib bagi sekalian Rasul ada 4. Siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Itu sifat yang wajib bagi sekalian Rasul. Yakni mesti sifat itu ada pada seorang Rasul. Tak boleh tiada, tak boleh menafikan sifat-sifat tersebut. Ini juga sebahagian daripada akidah yang bahagian kenabian ataupun kerasulan yang kita wajib percaya bahawa Rasul ini memiliki sifat-sifat yang tersebut, iaitu ada 4. Kemudian yang mustahil, iaitu lawan daripada sifat-sifat yang wajib tersebut, ada 4 juga. Kemudian sifat yang harus bagi sekalian Rasul ada 1. Campur semua, ada 9 sifat yang wajib kita beriman, yang wajib kita i'tiqad, yang wajib kita percaya, yang wajib kita pegang, kita isbatkan pada sekalian Rasul, yakni di atas jalan wajib ataupun di atas jalan mustahil dan juga di atas jalan yang harus.
Jadi kita masuk huraian yang kedua, sifat yang wajib bagi Rasul yang kedua, iaitu amanah. Amanah artinya kepercayaan. Jadi seorang Rasul wajib memiliki sifat amanah. Yakni apa amanah? Kepercayaan ataupun betul hati mereka dan tidak khianat. Khianat ni sifat yang mustahil. Khianat ni lawan bagi amanah. Khianat ataupun khianat lawan bagi amanah. Ini amanah ni kepercayaan ataupun betul hati mereka dan tidak khianat. Yakni segala yang mereka sampaikan, apa yang mereka sampaikan, yang mereka terimakan wahyu tersebut daripada Allah Subhanahu wa taala untuk disampaikan kepada sekalian umat, sekalian manusia, maka apa yang disampaikan itu adalah boleh dipercayai ataupun membetuli dengan suruhan Allah, membetuli dengan apa yang Allah Ta'ala perintahkan kepada Rasul tersebut untuk menyampaikan. Itu dia panggil amanah, yakni membetuli hati mereka itu ataupun mereka ada sifat kepercayaan di dalam diri mereka di dalam menyampaikan sesuatu, yakni menyampaikan risalah Allah Subhanahu wa taala, menyampaikan risalah agama, menyampaikan dakwah agama, menyampaikan syariat Islam tersebut. Itu dia panggil amanah. Dia wajib kita isbatkan, wajib kita tahu, kita faham, kita imankan, kita i'tiqadkan yang mereka mempunyai sifat amanah. Jadi tak bolehlah sekalian kalau seorang Rasul itu dia ini memiliki sifat khianat. Jadi Allah Ta'ala sampaikan yang lain, ataupun apa yang Allah Ta'ala sampaikan, dia sampaikan, tapi sampaikan dengan tidak membetuli dengan perintah Allah Ta'ala tadi, maka itu dia panggil khianat. Dia tak boleh ada, ataupun mustahil bagi seorang Rasul mempunyai sifat khianat. Sebab apa? Sebab kita disuruhkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengikut Rasul, untuk mengikut sekalian Rasul ataupun mengikut Nabi. Maka bila Allah Ta'ala suruh mengikut mereka, maka apa yang disampaikan mereka itu adalah wakil daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Qul, katakan olehmu wahai Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, kalau kamu ini tuhibbunallah, mencintai Allah, fattabi'uni, maka hendaklah kamu ikuti aku. Yuhibbukumullah, nescaya Allah akan mencintai kamu, Allah Ta'ala akan menyayangi kamu, Allah Ta'ala akan mengasihi kamu. Maka Allah Ta'ala sendiri yang suruh kepada manusia, kepada umat, kepada hamba-Nya untuk mengikut Rasul. Sebab apa? Sebab Rasul ini adalah wakil daripada Tuhan, wakil pada Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan risalah agama. Maka tak bolehlah mereka itu khianat. Kalau kata khianat, Allah Ta'ala tak akan menyuruh mereka untuk mengikut mereka, untuk manusia, untuk umat, untuk hamba-Nya mengikut kepada sekalian Rasul. Jadi sebab mustahil bagi seorang Rasul itu akan bersifat dengan sifat khianat. Baik. Jadi kita i'tiqad situ, seorang Rasul ini mesti ada sifat amanah dalam menyampaikan. Sebab tu disebutkan di sini sifat yang wajib sekalian Rasul, bukan sifat yang wajib sekalian Nabi. Sebab Nabi itu kita baca ta'rif Nabi itu apa? Dia untuk beramal ataupun perintah wahyu itu untuk diri dia, tapi tak wajib dia sampaikan wahyu tersebut. Maka amanah untuk diri dia sendirilah. Jadi dia tak ada lah sifat ataupun nak menyampaikan tu tak ada. Sebab nak kata benar, amanah, tabligh, fatanah,
ini adalah bersangkut dengan tugas seorang Rasul. Bila Rasul, dia nak menyampaikan risalah, dia nak menyampaikan dakwah, dia nak menyampaikan syariat agama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan itu dia kena ada sifat siddiq, sifat benar, sifat amanah, sifat tabligh dan juga sifat fatanah. Maka kalau tak ada salah satu ni, maka tak boleh jadi Rasul, ataupun mustahil lah dia seorang itu nak jadi Rasul kalau tak ada sifat-sifat yang wajib ini. Baik. Kemudian dengan makna sekalian mereka itu terpelihara daripada melaku dan mengerjakan akan segala perkara yang ditegah haram atau makruh atau khilaf aula. Jadi apa maksud mereka itu percaya? Apa maksud mereka itu tidak khianat? Yakni terpelihara ataupun maksum para rasul tersebut daripada mereka melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada perkara tersebut haram atau makruh atau khilaf aula. Ini seorang rasul, dia tertegah ataupun terpelihara mereka itu daripada melakukan perkara yang haram. Yakni tak boleh melakukan perkara haram. Kalau kata seorang rasul melakukan perkara haram, maka itu adalah mustahil bagi rasul tersebut, maka dia itu khianat. Dia sampaikan Allah Taala kata mengharamkan sesuatu perkara pada syariat, tiba-tiba rasul itu yang buat perkara tersebut. Maksudnya dia itu khianat dengan apa yang dia sendiri bawa. Dia itu sendiri yang khianat ataupun tidak amanah dengan apa yang dia bawa. Sebab tu seorang rasul tak boleh ataupun maksum terpelihara mereka daripada melakukan perkara yang ditegah, melakukan perkara yang haram. Itu yang pertama. Yang ditegah ada 3 disebut sini. Yang pertama haram mutlaqan. Yang kedua makruh. Rasul juga tak melakukan perkara yang makruh. Tak ada yang Rasul melakukan perkara yang makruh. Lepas tu kita kata dalam riwayat ada hadis ataupun ada cerita tentang Nabi SAW pernah kencing berdiri. Kencing berdiri pada syariat kita makruh. Kencing berdiri kan, kencing berdiri makruh. Tapi kenapa Nabi, ada riwayat mengatakan Nabi kencing berdiri? Itu pada maqam ta'lim ataupun pada maqam nak mengajarkan umat. Nabi buat tersebut bukan buat pada maqam hukumnya makruh, tidak. Tapi pada maqam tempat Nabi nak ta'lim lil ummah. Nabi nak mengajarkan kepada umat, nak bagi tahu. Kalau kata Nabi tak buat benda itu tidak sampai dengan larangan ataupun tak sampai dengan tegahan bahawa kencing berdiri itu adalah makruh. Itu sebab kenapa kita nampak zahirnya Nabi melakukan perkara makruh, tapi sebenarnya itu bukan makruh, tapi adalah makruh bagi umat, tapi bagi Nabi itu kerana nak mengajarkan. Itu maksud dia. Jadi Nabi seorang rasul tidak mungkin ataupun terpelihara melakukan perkara yang haram, yang pertama. Yang kedua, terpelihara mereka daripada melakukan perkara yang ditegah, perkara yang makruh. Jadi seperti kita kata riwayat Nabi melakukan kencing berdiri tersebut bukanlah hukumnya ataupun bukanlah pada murad, pada makna Nabi itu melakukan perkara makruh, tapi adalah pada makna seorang rasul, Nabi kita SAW nak mengajarkan kepada umatnya bahawa perbuatan tersebut jangan dibuat, yakni larangan dengan makna makruh, dibencikan perbuatan itu di dalam syariat, di dalam hukum, di dalam agama. Jadi kencing berdiri ini makruh lah. Sebab tu dalam hadis Nabi yang banyak, kencing itu adalah dianjurkan untuk kita duduk. Kencing berdiri itu makruh. Kalau kita tandah kat rumah tak apa kan, tandah kat rumah, tandah dekat dekat masjid,
Tak ada lah tempat yang tandas kencing berdiri tu. Tapi dekat RNR, dekat pasaraya ataupun tandas awam yang lain, ada tempat, khususnya orang lelaki lah, orang perempuan tak ada kan. Orang lelaki ada tempat yang disediakan untuk kencing berdiri. Tapi di Indonesia, di masjid pun ada. Di Indonesia di masjid pun ada. Kita tak jumpa lagi lah di masjid. Di masjid tempat kencing berdiri tak jumpa lagi kot. Tak jumpa lagi. Seingat saya, setahu saya tak ada lagi lah masjid kita yang saya jumpa, tak ada lagi yang tempat kencing berdiri tu. Tapi di Indonesia di masjid pun ada. Kita di RNA, di pasaraya, di mall-mall tu biasalah ada di tanah awam. Itu siapa nak kencing-kencing lah, tak kencing sudah lah. Itu atas kita sendiri lah. Nak kencing sangat pun tunggulah dalam bilik air. Nak kencing duduk. Jangan kencing berdiri tersebut. Sebab kita kata dari sudut kesihatan pun tak elok. Bila kata adanya tegahan ataupun adanya larangan, walaupun tak sampai larangan itu kepada haram dalam agama, maka sedikit sebanyaknya mesti larangan itu ada mudarat kepada diri kita. Mesti ada. Larangan yang disebutkan oleh Nabi, yang disebutkan oleh hadis, yang disebutkan oleh agama dalam syariat, sedikit sebanyak larangan yang kita supaya seorang umat ataupun manusia penganut agama itu sendiri untuk kita tidak buat perkara tersebut, sedikit sebanyak sebenarnya ada perkara yang mudarat. Sebab tu Nabi larang. Kalau tak ada perkara yang mudarat, ada manfaat, Nabi tak larang. Nabi larang sebab ada perkara itu unsur mudarat. Unsur kesihatan pun kita tengok tak cantik kalau kencing berdiri ni. Kemudian bila seorang dia kencing berdiri, misalnya dekat tandah yang tadi kita katakan, tandah dekat area, tandah yang tempat disediakan untuk kencing berdiri. Jadi kemungkinan besar air kencing itu akan terpercik kepada pakaian kita, kepada kain kita ataupun seluar kita. Kencing berdiri ni tak buka habis seluar, buka tempat yang ada kencing tu je kan. Jadi bila kencing, kemungkinan besar, kita kata kemungkinan besar air kencing tu mesti ada sedikit yang terpercik pada pakaian kita, pada seluar kita. Dan tiba-tiba kita pun dah tak ada seluar lain, nak sembahyang pakai seluar tu juga, yang mana seluar itu tadi sudah dikotori oleh air kencing tersebut. Maka kita sembahyang pula dengan seluar yang bernajis, seluar yang tidak suci, maka sembahyang kita tak sah. Kemudian berapa banyak juga orang yang disebutkan juga dalam hadis ni, orang yang disiksakan disebabkan kencingnya yang tak sempurna. Kan ada disebutkan dalam hadis Nabi SAW, ramai orang yang disiksa hanya disebabkan kencingnya itu di dunia itu tak sempurna. Maksudnya dia kencing itu mungkin tak habis, ataupun dia kencing itu mungkin terpercik pada pakaiannya, kemudian dia sambil lewat dia sembahyang pula dengan pakaian tersebut. Sebab itulah dilarang untuk kita kencing berdiri. Jadi kalau kita orang duk ngaji, ahli surau, ahli majid, kalau kencing berdiri dekat tempat di tandas tu, itu nampak buruk sangatlah kita kata. Kecuali darurat sangatlah. Tak ada pilihan lain tu, memang kena kencing juga, silakan. Sebab dia tak sampai pada haram. Haram pun darurat boleh buat tu tak. Kalau tak kencing ni habislah kencing dan seluruh. Atau memang tak tahan sangat dah, ada pun nak kencing. Tapi saja-saja nak kencing tu, kalau kita masih lagi boleh tunggu ataupun tahan untuk masuk ke dalam tandas, masuk dalam tandas. Sebab tu dalam agama kita disunatkan untuk kita kencing tu istibra. Istibra ni kita menghabiskan sisa air kencing yang ada pada zakar tersebut. Itu sunat istibra. Sebab air kencing ni kalau kita kencing sekali, dia masih ada sebenarnya. Dia masih ada. Sisa air kencing tu ada lagi. Sebab tu nanti kita pakai seluar, tiba-tiba dia keluar. Kita tak tahu. Kampung kita sedar kadang air kencing yang masih sisa pada zakar tersebut, dia boleh keluar. Maka terkena pada pakaian kita tak tahu. Sebab tu dalam
dalam hukum fiqh sendiri sunat kalau seorang itu buang air kecil dia istibra'. Istibra' ni yakni antara salah satunya dengan berdehem, kan? Kita kencing kita berdehem. Berdehem tu nak bagi keluar habis. Ataupun sebut dalam kitab Maraqul Ubudiyah tu, Bidayatul Hidayah Imam Ghazali tu, kita dengan kita urut sedikit zakat tersebut. Maksudnya urut sikit bagi dia keluar berdehem, kemudian diurutkan sikit ataupun disapukan sedikit supaya keluar. Dia bagi lama sikit bagi keluar habis air kencing tersebut yang masih sisa ada tersebut. Sebab takut apa? Sebab tu dalam takut termasuk dalam golongan hadis yang Nabi kata, apa ramai orang yang disiksa itu sebabkan tidak sempurna pada buang air kecil. Salah satunya itu kita tak istibra' habis air kecil, kemudian tiba-tiba kita pakai balik pakaian kita, terkena air kecil tersebut, kita bawa atau kita tak sedar, kita solat dengan pakaian tersebut, selama ni solat kita tak sah. Sebab tu dalam agama kita ni sudah lengkap mengajarkan tentang bab adab dan sebagainya dalam buang air kecil dan sebagainya. Itu nak kata apa? Nak kata seorang Rasul tak boleh melakukan perkara yang makruh. Walaupun Nabi itu kencing berdiri, tapi itu bukan bermakna makruh bagi Nabi. Nabi pada maqam ta'lim untuk mengajarkan kepada kita. Atau khilaful aula, ataupun seorang Rasul ni juga tidak boleh melakukan perkara yang khilaf aula. Khilaf aula ni kalau kita belajar ilmu usul fiqh, dia duduk sekali dengan makruh. Larangan ni ada dua. Dalam hukum, larangan ini ada dua. Yang pertama larangan yang jaziman dia bagi. Yang kedua dia panggil larangan itu ghairu jazimin. Kalau larangan yang jazim, yang putus, maksudnya yang mesti itu jazim, yang kuat. Larangan yang jazim haram. Larangan yang perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan perintah itu sampai tingkatannya jazim, dia panggil putus qat'i. Perintah itu, larangan tersebut hukumnya adalah haram. Yang kedua larangan itu ghairu jazim. Makna kata larang tapi dia tak sampai sekuat larangan yang haram tadi, yang jazim tadi. Itu dia panggil ghairu jazim, tak putus, tak qat'i. Maka keluar pada larangan ghairu jazim ini dua hukum. Yang pertama makruh, yang kedua khilaf aula. Beza dia panggil larangan yang ghairu jazim binahyin makhsusin dengan binahyin ghairi makhsusin. Kalau nahi makhsus dengan nahi ataupun larangan yang dikhususkan hukumnya makruh. Kalau dengan nahi ghairi makhsus, larangan tersebut hukumnya khilaf aula. Ini kalau kita belajar ilmu usul fiqh dia sebutlah. Ini ada makruh, ada khilaf aula. Makruh perkara yang dilarang, semua dilarang. Tapi larangan itu tak sampai kepada tahap haram. Dia panggil makruh. Kemudian larangan itu tak khusus, tak jazam juga larangan itu, tapi dengan nahi ataupun dengan larangan yang tidak dikhususkan, maka hukumnya khilaf aula. Contoh kita bagi dalam kitab kita usul fiqh, dia bagi contoh khilaf aula ni. Di antaranya kita seorang yang berpuasa, kan? Seorang yang berpuasa di bulan Ramadan, kan? Orang yang puasa di bulan Ramadan, bila mana dia musafir, ada rukhsah kepada dia. Apa rukhsah dia? Dia boleh berbuka puasa kalau dia rasa tak larat, rasa tak mampu nak puasa. Dia musafir jauh, tak mampu nak puasa, ataupun rasa tak kuat nak puasa, kena makan juga sebab nak melalui perjalanan yang jauh, musafir yang jauh, maka hukumnya dibolehkan, diharuskan baginya untuk berbuka dengan digantikan pada hari yang berikutnya. Habis bulan Ramadan diganti baliklah. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Barang siapa yang sakit, aw ala safarin, ataupun dia menempuh perjalanan, fa iddatun min ayyamin ukhra, maka tempoh puasanya ditangguhkan ataupun dia qadakan pada hari yang berikutnya, ini lepas habis Ramadan diganti. Okey, itu kalau dia rasa mudarat ataupun rasa tak boleh nak teruskan puasa, maka hukumnya harus
dibolehkan baginya untuk berbuka. Tapi dia puasa kemudian musafir dan dia rasa biasa saja. Musafirnya itu dia tak rasa satu keletihan yang menyebabkan dia nak buka puasa. Tak buka puasa pun dia rasa macam biasa musafirnya tersebut. Maka hukum dia berbuka waktu itu adalah khilaf aula. Menyalahi yang utama. Yang utamanya dia teruskan dia puasa, sebab walaupun dia boleh buka waktu musafir, tapi disebabkan dia itu masih lagi boleh tahan dengan puasanya tersebut. Dia musafir tapi masih boleh tahan. Mereka orang yang tak boleh tahan, maka itu memang yang aulanya dibuka. Tapi dia masih boleh tahan, maka yang aulanya dia teruskan puasa. Yang utamanya dia teruskan puasa. Tapi dia buat sebaliknya, dia buka juga. Hukum dia buka puasa juga, itu dia panggil khilaf aula, yakni menyalahi yang utamanya. Itu. Contoh yang lain dibagi dalam kitab usul fiqh. Seorang itu meninggalkan solat duha. Solat duha sunat. Yang sunatnya solat duha. Meninggalkan solat duha itu dia panggil khilaf aula. Yang utamanya kita solat duha. Sebab ada perintah ataupun ada anjuran daripada Nabi SAW. Maka kalau kita meninggalkan solat duha, iaitu kita istilah faham kalau dalam usul fiqh ni khilaf aula ni kita faham di sebalik daripada suruhan tersebut. Faham di sebalik amar. Sebalik suruhan kita faham yang di belakang. Dalam agama, dalam hadis dianjurkan solat duha, kita faham, kita buat yang sebaliknya, itu dia panggil khilaf aula. Yang utamanya kita kena teruskan puasa walaupun kita musafir, tapi kerana kita sudah rasa kuat dengan puasa kita tersebut, maka tak perlu kita puasa. Maka kita buat sebaliknya, yakni kita buka juga puasa kita. Maka itulah yang dipanggil dengan khilaf aula. Jadi seorang Rasul tidak ataupun terpelihara mereka daripada melakukan perkara yang haram, terpelihara melakukan perkara yang makruh, terpelihara juga daripada melakukan khilaf aula. Jadi sebab apa? Sebab apa nak kata ni? Sebab seorang Rasul dia itu tidak bersifat dengan khianat. Nabi anjurkan sembahyang duha, tiba-tiba Nabi tak buat sembahyang duha, kan? Seorang Rasul dia anjurkan sembahyang duha, dia beritahu supaya kelebihan duha, tiba-tiba dia sendiri tak buat. Amal kata dia buat khilaf aula, maka itu dia khianat. Dia bawa satu perkara tapi dia tak buat, maka itu perkara yang khianat. Dia janji satu perkara tapi tak buat, maka perkara itu khianat. Ini musim janji-janji lah. Musim janji ni, musim menabur janji. Kalau tak buat janji itu khianat, itu dikirakan khianat. Tidak membetuli apa yang dia bawa, tidak membetuli apa yang disebutkan, tidak dipercayai. Itu dipanggil khianat. Baik. Jadi seorang Rasul tak boleh khianat. Khianat itu pada zahir dan pada batin mereka itu di waktu kecil atau di waktu besar, dahulu daripada jadi Nabi dan Rasul. Sama ada khianat itu secara zahir maupun secara batin tidak ada pada seorang Rasul. Secara zahir yang tadi lah, bawa. Secara batin pun tak. Maksudnya batinnya, hatinya tetap dengan Allah Subhanahu wa taala, tak khianat langsung dengan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang nak disampaikan di dalam agama. Waktu kecil ataupun waktu besar, yakni sebelum jadi Nabi dan Rasul pun macam tu juga. Sampailah dah naik dilantik menjadi Nabi, dilantik menjadi Rasul, itu jugalah mereka. Ini bukan selepas dilantik menjadi Rasul sahaja mereka itu tidak ada sifat khianat dah. Dari kecil lagi dah ada sifat khianat. Dari kecil lagi dah ada sifat amanah. Selepas dilantik menjadi Rasul pun ada sifat amanah juga. Itu maksud terpelihara daripada kecil. Jadi bukan Nabi ini daripada dilantik menjadi Rasul dan Nabi barulah adanya sifat-sifat kerasulan, barulah adanya sifat-sifat kenabian yang ada pada Nabi. Tak. Dari kecil lagi dah ada. Salah satunya dari kecil lagi tidak melakukan perkara-perkara yang khianat. Dari kecil lagi dah zahir pada mereka itu mukjizat, tapi waktu itu tak panggil mukjizat, dipanggil irhas. Irhas. Selepas daripada dilantik menjadi Nabi dan Rasul,
mukjizat, perkara yang khariqul lil adah, perkara yang mencarikan adat, dia panggil mukjizat. Sebelum dilantik menjadi Nabi Rasul, pada waktu kecil, pada waktu budak, ada perkara yang mencarikan adat bagi seorang Nabi, bagi seorang Rasul, itu dipanggil irhas. Maksudnya apa? Dari kecil lagi memang dah ada sifat kerasulan, dari kecil lagi dah ada sifat kenabian. Dan Nabi kita Muhammad SAW waktu kecilnya dibelah dada. Ada dah dibelah dada pada orang yang biasa tak ada. Maka itu adalah mukjizat, tapi waktu itu dipanggil irhas, kelebihan yang Allah Ta'ala dah bagi. Walaupun waktu itu Nabi masih budak lagi, Nabi masih lagi budak, Nabi masih lagi belum dilantik menjadi Rasul lagi, tapi dah Allah Ta'ala dah jaga dah waktu kecil lagi. Bahkan sejak dilahirkan lagi pun dah berbeza dah. Kan dilahirkan Nabi itu pun cahaya, kan, api yang ada di negeri Rom, api yang disembah oleh orang Majusi itu terpadam. Setelah beribu-ribu tahun lamanya api itu duduk menyala. Lahirnya Nabi kita SAW terpadam api itu semua. Maka itu semua adalah petunjuk ataupun Allah Ta'ala dah jaga dah, Allah Ta'ala dah nampakkan dah sifat-sifat kenabian, sifat-sifat kerasulan pada seorang Nabi dan pada seorang Rasul itu waktu kecil lagi. Baik. Dan dalil atas kepercayaan dan betul hati mereka itu dan tidak khianat mereka itu ialah kita fikir tidak dengan akal fikiran. Jika mereka tidak betul hati dan khianat mereka itu dengan bahawa mengerja mereka itu akan perkara yang ditegak, nescaya adalah kita semua ini pun disuruh khianat seperti mereka itu juga. Kerana kita semua ini disuruh oleh Allah dengan menurut dan mengerjakan seperti pekerjaan mereka. Firman Allah Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Kalau kita kata seorang Rasul itu ada sifat khianat, maka kita pun akan ikut dengan sifat khianat tersebut. Sebab Allah kata, "Wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Apa sahaja yang seorang Rasul itu membawakinya, apa sahaja yang dibawa oleh seorang Rasul, hendaklah kamu ambil. Wa ma nahakum anhu fantahu. Apa sahaja yang seorang Rasul, seorang Nabi itu tegak, maka hendaklah kamu menegah ataupun tidak buat perkara tersebut. Maka bila kalau kita isbatkan seorang Rasul yang ada khianat, maka kita kena ikut, sebab kita kena ikut Rasul, perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tak boleh kita isbatkan pada seorang Rasul, pada seorang Nabi, seorang Rasul khususnya bersifat dengan sifat khianat. Dan sifat khianat ini boleh terjadi pada selain Nabi, pada selain Rasul boleh, pada kita boleh. Tidak amanah dengan sesuatu perkara itu boleh terjadi pada kita, manusia yang biasa. Kerana kita ini tidak maksum, tidak terpelihara kita daripada dosa, kan? Walaupun perkara itu kita tengok perkara yang kecil sahaja, kita rasa tak apa pun, kan? Duit 20 sen saja. Duit orang tak bayar 20 sen saja. Amanah yang orang sampaikan tak cukup, misalnya 20 sen. Kita tak apalah 20 sen je, banyak mana sangat tak menijatkan. Tapi tetap kita dianggap khianat walaupun 20 sen. Perkara yang disuruhkan kepada kita untuk melakukan, kita tak melakukan dengan apa yang betul-betul disuruh tersebut. Sedangkan kita itu mengambil faedah, misalnya kita mengambil gaji dan sebagainya daripada perkara yang tersebut, pekerjaan kita buat, maka kita juga dianggap khianat. Kerana tidak membetuli dengan apa yang disuruh kepada kita untuk melakukan pekerjaan tersebut. Maka seorang Rasul, seorang Nabi tak mungkin untuk berlaku khianat. Dan khianat ini mungkin dan berlaku pada manusia biasa seperti kita, yang tidak maksum, yang tidak terpelihara dosa dan pahala. Baik. Kerana kita semua disuruh oleh Allah dengan mengikut dan mengerjakan seperti kerjaan mereka itu. Artinya, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Artinya, katakan olehmu wahai Muhammad, jika adalah kamu sekalian kasih akan Allah, maka hendak menurutlah kamu akan daku, nescaya kasih akan kamu oleh Allah. Dan disuruh akan kita
dan dengan khianat mustahil. Kerana demikian itu disuruhkan kita dengan khianat itu dilarang oleh Allah Ta'ala seperti firman-Nya, innallaha la ya'muru bil fahsya'i wal munkar. Artinya bahawa sungguh Allah tidak menyuruh ia dengan mengerjakan yang keji dan yang diingkar akannya. Kalau begitu, tetaplah dalam hati kita bahawa sekalian Rasul itu amanah. Artinya kepercayaan dan betul hati, tidak khianat sama sekali. Maka disebabkan Allah Subhanahu wa taala kata, innallaha la ya'muru bil fahsya'i wal munkar. Sungguhnya Allah Taala itu tidak menyuruh untuk melakukan fahsya, perkara yang keji, wal munkar, dan melakukan perkara yang mungkar. Maka bila Allah Ta'ala menyuruh kepada sekalian Rasul, Allah Ta'ala suruh kepada seorang Rasul, seorang Nabi, maka Nabi tidak akan khianat dengan apa yang Allah Ta'ala suruh. Kalau kita kata Nabi itu khianat, maka apa yang disampaikan oleh Allah Ta'ala itu perkara khianat juga. Sedangkan Allah Ta'ala itu tidak mungkin, tidak akan menyuruh kepada perkara yang khianat, tidak menyuruh kepada perkara yang mungkar. Maka kita nafikan di situ tidak ada sifat khianat ataupun mustahil bagi sekalian Rasul bersifat dengan sifat khianat, dan mereka itu bersifat dengan sifat amanah segala perkara yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan perkara tersebut kepada sekalian umat manusia. Dia habis itu tentang sifat khianat, sifat amanah, sifat yang wajib bagi sekalian Rasul. Lawannya sifat mustahil bagi sekalian Rasul adalah sifat khianat. Dia habis itu. Okey bang, 7. Cukup lah, kita sambung ni. Cukup dulu, sebelum sikit lagi. Tapi habislah sifat khianat. Kita masuk satu lagi panjang juga ni. Sikitlah kita masuk. Huraian yang ketiga daripada sifat Rasul tabligh, artinya menyampaikan. Jadi sifat yang wajib yang ketiga tabligh, artinya menyampaikan. Jadi setelah itu seorang Rasul juga memiliki sifat yang wajib yang lain, iaitu tabligh, menyampaikan. Kemudian kita kena faham, tabligh ni seorang Nabi, seorang Rasul ini menyampaikan segala perkara yang disuruhkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan perkara tersebut. Tabligh bima umira bitablighihi. Seorang Rasul menyampaikan perkara yang disuruhkan kepada mereka untuk menyampaikan perkara tersebut. Adapun perkara yang disampaikan yang Allah Ta'ala bagi tahu kepada Rasul, tapi tidak masuk dalam perkara yang bukan syariat. Dan sebab seorang Rasul ni dia menyampaikan syariat. Dan perkara yang wajib disampaikan itu adalah syariat. Selain daripada syariat tidak wajib disampaikan. Maksudnya ada perkara yang hanya Allah Ta'ala beritahu kat Nabi, tapi perkara tersebut menjadi pegangan Nabi sahaja, ataupun hanya Nabi sendiri saja yang tahu, Nabi tak wajib untuk sampaikan kepada umat. Ada. Jadi yang Nabi wajib sampaikan kepada umat adalah perkara yang syariat. Adapun yang bukan syariat, Nabi boleh jadi Nabi tak sampaikan perkara tersebut. Sebab kalau kita tengok dari sudut wahyu, wahyu ni ada 3 kategori dia. Ada yang pertama, wahyu yang wajib Nabi sampaikan. Itulah berupa dengan syariat, sembahyang, puasa, zakat, haji dan segala syariat yang lain. Itu yang Nabi sampaikan dekat kita, yang kita fahamkan dengan syariat, dengan suruhan, dengan perintah, dengan larangan daripada Nabi SAW. Itu dia panggil wahyu yang wajib disampaikan oleh seorang Rasul. Yang kedua, wahyu yang tidak wajib disampaikan.
Wahyu yang Allah Ta'ala beritahu kat Nabi. Nabi tahu perkara tersebut, tapi Nabi tak wajib menyampaikan perkara tersebut. Yang ketiga, wahyu yang diberi pilihan oleh Nabi, yakni diberi pilihan sama ada Nabi nak menyampaikan ataupun tidak wahyu tersebut. Dan tu kita tanya, apa perkara yang Nabi tak sampaikan kat kita? Kita tak tahu. Kan tak tahu. Wallahu a'lam. Sebab apa kita tak tahu? Sebab Nabi tak sampaikan kita. Itu ada wahyu yang Nabi tak sampaikan. Sebab apa? Sebab Nabi kita SAW yang Nabi sampaikan itu adalah tugasnya sebagai seorang Rasul. Jadi ada juga yang fungsi ataupun pada makam Nabi itu seorang Nabi, mesti ada juga perkara yang Allah Ta'ala bagi, tapi untuk diri dia saja. Allah Ta'ala bagi khusus untuk diri dia saja, tak sampaikan. Sebab itu bukan tugas sebagai Rasul, hanya sebagai seorang Nabi, yakni beramal dengan diri dia sendiri sahaja. Sebab itulah ada juga pandangan ulama yang mengatakan Nabi SAW ini mengetahui tentang hari kiamat. Nabi tahu kiamat berlaku bila. Itu ada kaul ulama, ada perkataan ulama. Sebab apa? Benda itu tidak termasuk dalam syariat. Mengetahui hari kiamat itu tidak masuk dalam perintah yang Allah Ta'ala suruh bagi tahu dekat umat. Maka walaupun Nabi SAW tahu, Nabi tak bagi tahu. Sebab itu tak termasuk daripada wahyu ataupun perintah yang disuruhkan untuk sampai kepada umat Nabi SAW. Sebab tu ada semua ulama kata Nabi mengetahui. Sebab Nabi kita SAW mengetahui terlalu banyak perkara yang gaib. Perkara yang gaib yang manusia biasa tak tahu, Nabi tahu. Perkara yang dah lalu, perkara yang akan datang. Banyak sekali perkara yang gaib yang Nabi SAW tahu. Sebahagian yang Nabi SAW bagi tahu dekat kita, sebahagian yang Nabi tak tahu. Peristiwa tentang akhir zaman, masa tu siapa yang tahu? Tak ada siapa yang tahu. Nabi yang tahu. Nabi bagi tahu akhir zaman begini, akan turunnya Mahdi daripada keturunan aku, akhir zaman akan berlaku macam ni dan sebagainya, daripada hadis-hadis yang kita baca tersebut. Sebab tu sebagian orang kata hari kiamat pun Nabi tahu. Tapi hanya saja Nabi tak sampaikan kepada kita sebab dia tak masuk dalam syariat yang perlu disampaikan ataupun yang wajib disampaikan. Tapi kalau kita tengok berdasarkan hadis daripada Jibril tu, hadis Jibril dipanggil tu, hadis Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, Sayyidina Umar Khattab, hadis yang tentang rukun-rukun agama. Bila ditanya oleh malaikat Jibril, lelaki yang berupa dengan pakaian putih, tanya kepada wahai Muhammad, akhbirni anis sa'ah. Wahai Muhammad, beritahu kepada aku tentang kiamat. Apa kata Nabi SAW? Mal mas'ulu anha bi'alama minas sa'il. Orang yang ditanyakan tentang kiamat itu lebih mengetahui daripada orang yang ditanya. Orang yang bertanya lebih tahu daripada orang yang ditanya. Yang bertanya Jibril, yang ditanya Nabi SAW. Sebagai ulama yang mengatakan Nabi pun tak tahu berdasarkan hadis itu. Sebagai ulama kata mungkin Nabi pun tahu hari kiamat berdasarkan kiamat itu tak termasuk dalam syariat ataupun perintah yang diwajibkan kepada Nabi untuk menyampaikan. Jadi di situ ikhtilafal ulama, terjadi perbezaan ulama. Kalau ikut hadis Jabir, Nabi pun tak tahu. Dan kita tengok dalam salah satu daripada syarah pada hadis itu, Jami' Ulum wal Hikam, karya Ibnu Rajab Al-Hambali. Ibnu Rajab Al-Hambali kata dalam kitab tu, apa makna mal mas'ulu anha bi'alama minas sa'il? Ibnu Rajab kata anta la ta'lam, menafsirkan hadis itu, anta la ta'lam wa ana la a'lam, kata Nabi dekat Jibril. Maksud mal mas'ulu anha bi'alama minas sa'il, anta la ta'lam wa ana la a'lam. Kamu tak tahu kiamat, aku pun tak tahu kiamat. Ini ulama yang mengatakan Nabi sendiri pun tak tahu kata kiamat itu bila, berpandukan ataupun berhujah dengan hadis tersebut. Ulama yang mengatakan kemungkinan Nabi tahu hari kiamat berpandukan kepada wahyu ataupun tabligh yang Nabi itu adalah kepada perkara yang syariat. Adapun kiamat
tidak termasuk dalam perkara yang Allah Ta'ala suruh kepada Nabi untuk wajib sampaikan kepada umat. Jadi sampai situlah hadirin yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sambung lagi sifat yang ketiga lah, iaitu sifat tabligh bagi sekalian Rasul. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا فاجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.